saja tiada terkata. Apabila ku terpandang wajahmu yang seirat kekasihku yang dulu, aku tergamam tiada bersuara. Apabila kau menjoling padaku, seolah kau membaca pintu hatiku. Assalamualaikum. Hari ini 2 hari bulan 2 2022, kita berada di Kidzonia. Nak masuk tadi, dia suruh kita bawa waris untuk jaga masuk selama 2 jam. Lepas tu, lepas bayar kita kena tangkap gambar dulu baru boleh masuk. Kalau tak bawa waris, dia tak bagi kita masuk lah. Inilah pemandangan Kidzonia. Memang menarik. Hari ni kita datang awal pun apa, kita takut penuh. Sebab bila masuk hanya boleh 2 jam saja. Ini undang-undang semasa dalam tempoh PKP ni lah. Nampak ada peti sana. Aeon Fantasy Kidzonia. Okey, korang boleh bawa anak-anak korang datang sini. Satu kepala RM14. Dia bukan macam dulu lagi ya, boleh tinggal, tak boleh. Kali ni kena ada penjaga berumur 18 tahun ke atas, satu orang. Tapi kalau datang suami isteri boleh dua-dua boleh masuk, tak apa. Okey, selamat. Selamat mencuba ya, semua sahabat-sahabat. Mari naik sini. Cepat. Naik atas ni, cepat. Naik atas ni, stop. Okey, stop. Naik atas tangga tu. Naik, loncat. Cepat, naik. Ya. Naik atas ni, bawa dia jap. Naik di atas tu, main loncat atas tu. Wow, see? Okey, itu saja tentang Kidzonia.
Assalamualaikum semua.